terletak di hujung barat laut semenanjung Malaysia, daerah Tumpat merupakan sebuah permata tersembunyi di negeri Kelantan. Di sini juga tersembunyi sebuah perkampungan yang menyimpan sejarah, budaya dan keunikan yang tidak ternilai. Inilah Kampung Laut. laut ni sebuah kampung yang dulunya uh, ber, berada di betul-betul tepi laut, tepi laut. Jadi bila berlakunya geopolitik menyebabkan daratan ni uh, bergeser dan uh, kampung kampung ni asalnya di tepi laut menjadi uh, sungailah sekarang sungai. Ha, jadi uh, ber, ni bergesernya tu sekitar 3 km, 3 km jarak. Dia ada tiga lah, orang panggil tiga keunikan lah di Kampung Laut ni. Yang pertamanya uh, dari segi makanan. Makanan kita tahulah, uh, Kampung Laut ni uh, dia masyhur dengan makanan serunding. serunding. Dan yang kedua, uh, kraft tangan. Kraft tangan itu ada coretan batik. Uh, dan yang ketiga, uh, ni lah, tapak masjid ni lah, masjid warisan. Yang kita ambil dari Nilampuri, bawa pulang ke tempat asal balik. Setelah 50 tahun di Nilampuri. Mendukung Dasar Kebudayaan Negara DAKEN 2021 iaitu Negara Maju Rakyat Berbudaya, Majlis Daerah Tumpat dengan kerjasama Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECRDC, telah membangunkan laman warisan Kampung Laut sebagai magnet ekonomi buat negeri ini meneruskan aktiviti pelancongan. Pemilihan uh, Kampung Laut ini disebabkan oleh uh, nilai warisan yang ada dalam uh, pembinaan semula Masjid Warisan Kampung Laut ataupun pemindahan semula Masjid Warisan Kampung Laut yang mana asalnya uh, memang daripada Kampung Laut setelah berlaku banjir besar di Kelantan tahun 1966 ke 67 jadi pada tahun 1968 dipindahkan ke Nilampuri, Kota Bharu jadi dengan usaha uh, pimpinan Uh, pada tahun 2022 masjid uh, lama warisan ataupun masjid warisan kepala ini dikembalikan semula di Kampung Laut. Pembangunan semula Kampung Laut ini membuka ruang perniagaan dan juga paling saya ialah membuka satu lagi tempat tumpuan di Tumpat dan juga negeri Kelantan. tumpuan pelancongan. Jadi inilah salah satu perkembangan yang baik bermula daripada 20 2022 sehingga hari ini. Jadi satu ekonomi, satu sudut lagi pelancongan dan juga nilai warisan sekali. Masjid Kampung Laut dipercayai merupakan antara masjid tertua di Malaysia berusia lebih 300 tahun dan masih digunakan untuk beribadat hingga kini. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير صدق الله العظيم Masjid Kampung Laut ni masjid tertua tertua yang ada di Malaysia bahkan di Kelantan masjid ni dianggarkan berumur sekitar 552 tahun Uh, masjid ini dibina pada tahun 1472 setelah berlakunya perang di antara tentera Majapahit melawan tentera Vietnam. Jadi pada waktu itu uh, mereka berperang di uh, Pontrang di Vietnam. Uh, setelah kalah dari perang tu, kalah dari perang tu, uh, tentera Majapahit dan uh, ...pembesar-pembesar Kelantan pada waktu itu... ...nama Kelantan pada waktu itu cermin... ...berundur dari Vietnam... ...sekitar 200 kilometer... ...200 kilometer... ...dan mereka... inilah ...mereka bernazar... ...sekiranya mereka selamat dari perang tersebut... ...mereka akan membina sebuah masjid... ...setelah itu mereka... Ber pulang pulang dari a uh, Panduranga tu Champa uh, bertolak menuju ke Jawa dan mereka terdamparlah di satu buah kampung namanya Kampung Laut dan mereka mereka telah menyempurnakan nazar mereka di sini uh, pembinaan masjid ni uh, dibina oleh tiga tokoh utamalah yang pertama Sunan Gunung Jati dan kedua Sunan Ampel dan yang ketiga Raden Fatah semua tu ulama-ulama uh, wali songo semua keunikan masjid ini terletak pada pembinaannya Ianya dibina sepenuhnya menggunakan kayu cengal tanpa sebarang paku serta teknik pasak dan lesung. Okay, kita akan tengoklah bahagian dalam yang mana kita menggunakan bahan-bahan asal atau binaan asal. Salah satunya lah empat tiang utama kita panggil tiang seri yang di mana setiap tiang ni kita ada ukiran lah, Ukiran tertupai boleh lihatlah di tiap-tiap empat tiang ni semua ada ukiran tertupai. Okey, ini antara tiang asal yang menggunakan kayu cengal dan pelantaian, pelantaian di bawah ni yang kita pijak ni kita menggunakan kayu merbau. Okey, di atas, di atas tu kita tengok, kita tengok dia ada petunjuk langit lah. Petunjuk langit ni uh, dia sebenarnya penanda arah kiblat lah. Mimbar ni uh, mimba asal yang kita uh, bawa uh, bawa bawa lagi lah selepas terkena banjir tu kita bawa lagi dan anggaran usia mimba ni dalam sekitar 250 tahun lah selain tu juga di atas tu lah atap kita masih mengekalkan atap senggora okay, kita boleh tengok lah uh, di atas kita ada ruang ruang tambahan dan ruang tu uh, ruang yang di atas tu kita boleh kita pakai untuk orang yang mahu buat solat solat sunat ataupun bertafakur di atas tempat sulut lah before coming here, i read a lot books, uh, information. we try to find the islamic uh, museum in, uh, in the town, but it was difficult to find it. you know, now you have the choice. when you want to visit, you can visit just cities, but you can visit also the culture, islamic culture. I never see this uh, type of uh, masjid wood-made. It's typical, really fantastic, in term of uh, in term of construction, in term of architecture. It's different. I never seen this kind of mosque. It's like home, but it's mosque. I will recommend many many people to come here because it's really good. and friendly place. Selain keistimewaan Masjid Kampung Laut, di sini juga terdapat seorang tokoh seni yang gigih memelihara warisan budaya Melayu iaitu Encik Megat Mat Mat Yusof yang telah menceburi bidang pembuatan WOW lebih 20 tahun. WOW ni saya buat sejak daripada bangku sekolah lagi. Dengan tak adanya warisi daripada keluarga, tapi mencetus minat daripada tengok orang tua main. Ha, daripada situlah kita tengok orang tua main, mula-mula kita buat sendiri. Ha, buat tak naik, cuba lagi, buat lagi, bersabar, buat lagi. Lepas tu lama-lama buat dah naik. Ha, daripada buat yang kecil sampai yang besar. Ha, bila dah naik yang besar tu, dah rasa puas hati buat wow, selalu naik apa Lepas tu, tengok pula dalam-dalam dalam gambar tu, menarik wow ni kenapa ada bunga tak tahu lagi itu sobek rupa kita ingat ke dia tanpa bunga ya, apa ha, lepas tu kita pun cuba cari cari apa macam cikgu lah si pembuat ni macam mana ha, sobek ni diproses apa daripada situlah saya belajar asas sobek Berbanding wow-wow lain yang terkenal dengan bentuk bulan, bulan sabit atau burung, wow sobek membawa kelainan. Uh, perkataan sobek ni uh, sebenarnya perkataan sobek ni asal daripada lorak Kelantan uh, Orang panggil sobek uh, kalau kita nak kata dalam bahasa luar dia macam persolekan, perhiasan aklate panggil mudah je sobek. Alhamdulillah lah sambutan daripada Malaysia daripada luar negara pun adalah sampai tak cukup barang lah orang cakap. Melalui proses pembuatan yang panjang, Wau wow Sobek boleh dikenali melalui keunikan ukiran dan coraknya yang tersendiri. Bagi untuk membuat satu ekor Wau wow Sobek ni, dia bergantung pada kehalusan ukiran dia. Uh, makin halus ukiran tu uh, kemungkinan mencecah satu bulan. Uh, jika kita buat ukiran kasar, tak sampai sebulan, satu minggu pun boleh siap. Uh, kadang ada tiga hari pun siap. Uh, dia tengok bergantung pada kehalusan ukiran. Tapi proses sobek ni dia memerlukan tahap kesabaran lah proses dia uh, melalui tebuk tembus. Dia berlapis-lapis lah tebuk, bagi tembus, tampal, tebuk lagi, bagi tembus, tampal. Uh, itulah kata sobek. Cara asah nak buat wow ni, kita perlu dapatkan buluh. Kena pergi potong buluh lah. Buluh ni dia datang sebatang macam ni. Ini nama dia buluh duri. Okey, buluh duri. Kita dapatkan sebatang. Lepas tu kita kena belah lah buluh. Belah dia. Lepas tu kita jemur kita okay, jemur belah-belah Dapatkan besar saiz besar ni Macam bilah besar ni Lepas tu kita jemur lah Lepas jemur dalam masa 2 minggu ke 3 minggu macam tu Bila dia betul-betul kering Baru kita boleh uh, raut dia untuk uh, nak buat wow lah Macam uh, okay, raut dia Raut kita perlukan pakar pisau raut lah okay, Proses raut dia Daripada saiz besar tadi kita belah Kita nak dapatkan halus lah Okey. nah ha, ini proses untuk nak raut Raut tu dia kena teliti lah. Nak bagi dapatkan bentuk yang... Yang cantik lah cakap. Okey, bila dah siap raut semua. Jadi kita akan dapatkan bentuk macam ni lah. Betul macam ni. Saya dia macam tengah-tengah ni dia besar sikit. Dan hujung dia kecil. Untuk dapatkan bentuk dia kita nak lenturkan ha, nampak bentuk waw, eh ya ha, lentur macam ni, ni bahagian atas bahagian bawah dia kena macam ni ha, nak lentur macam ni ha. Ha, tak boleh sama saiz bila sama saiz dia tak dapat bentuk bentuk dia akan jadi keras macam tu ha, okay. bila dapat bentuk lepas tu kita kena ikat lah. kita kena sambung sambung ha. Kita kena cantum lah banyak bilah lah. dalam satu biji Wow ni kita perlukan ada dalam dua, empat, lima, dalam lima 5 bilah. Lima ha, bilah sayap dua, ha, bahagian bawah dua dan tulang belakang satu. Dapat lima bilah. Ha, jadi makan masa jugalah nak dapatkan bilah yang cantik daripada sebatang bunduh ni nak jadikan betul wow macam ni. Okey, untuk nak buat proses sobek ni kita memerlukan kertas, kertas putih macam ni dan juga ya ada kali hitam lah. Ha, hitam ni kita panggil macam background dia lah. Okey, lepas siap lukis semua, kita kena proses tebuk. Okey. Macam proses tebuk, kita tebuk macam ni lah. Ikut lakaran yang kita lukis tu satu, lepas tu kita nak kena tahu mana pub yang kita nak tebuk dan mana pub yang kita hendak tinggal. Okey, dah siap buka semua. Jadi, kita tampal satu layer, dia akan jadi macam ni. Ha, tampal, ha. ha, dah siap satu layer, lepas tu proses untuk nak masuk dia punya colour. Okey, macam ni. Ha, macam tadi, asal daun tadi warna hijau satu. Lepas tu saya tebuk lagi, saya masuk lagi warna hijau muda. Warna hijau cerah lagi Okey, kita tebuk daripada bahagian depan Bahagian depan kita tebuk Kita tampal bahagian belakang Sorry. Kita tampal bahagian belakang Okey, dia berlapis-lapis Bahagian belakang memang nampak comok je Ini bahagian depan lah Tebuk, tampal Tebuk, tampal Tebuk, tampal Itulah proses sobek sebenarnya untuk menambah minat pengunjung muda ke laman warisan, di sini juga ada terdapat aktiviti mewarna Wau Batik. selain daripada wau wow sobek, saya ada bekalkan juga wau batik. Okey, wau batik ni yang paling saiz paling kecil lah, satu kaki 12 inci je. Okey, saya buat wau batik ni, dia masih kekal dengan wau, tapi saya tampak kain dan canting batik. Kampung Laut juga terkenal dengan pembuatan makanan tradisi seperti serunding, dodol dan kini gelembung buaya. Saya buat gelembung buaya ni belajar daripada mak ayah Masa kecil, masa sekolah lagi ikut a uh, turut serta lah uh, tolong dia orang buat gelembung buaya. Rahsia kesedapan gelembung buaya Puan Nani terletak pada kelapa yang digunakan iaitu kelapa muda. Gelembung buaya ni kita buat dengan kelapa yang betul-betul muda. Oh panggil nyo muda. Kalau tak ada nyo muda kita tak buatlah lembu boya. Kita guna nyo muda tu sebab dia lembut. Kalau nyo tua dia keras dan berhampas berhampaslah, kering. Lembu buaya ni kalau nak tahu, dia ada di kampung laut je. Sebab uh, dekat negeri lain tak ada Kawasan-kawasan uh, lain tak ada Hanya di kampung laut Sekarang ni pengusaha pun dah tak ramai Sebab itulah saya meneruskan lagi lah Untuk uh, orang luar daripada kampung laut ni Boleh uh, mencuba uh, makan gelombang buaya Untuk mereka yang mahukan saiz yang lebih kecil Ianya juga ada tersedia dijual di dalam saiz kecil Yang sesuai dijadikan buah tangan Ni uh, orang cakap yang packaging lama. Yang tradisi lah bentuk macam ni. Sekarang ni, orang lebih uh, suka yang macam ni. Yang jenis, uh, barulah mudah nak makan, tak membazir. Uh, boleh ambil satu-satu. Yang ni lebih praktikal lah untuk makan. Sekarang ni, ramai orang uh, cakap anak-anak uh, muda berhijrah. Jadi, tak ada orang nak meneruskan uh, kuih tradisi ni. Jadi, akak teruskanlah kita dah ada pasaran Dulu permintaan Macam sekitar uh, Sekitar Kelantan lah Sekitar pasar-pasar Tentu -pasar, je sekarang ni Dengan ada teknologi Dengan ada boleh beli dengan online uh, Boleh meluas lagi lah Ramai orang yang boleh tahu uh, pasal gelembung buaya ni. Boleh belilah melalui online. Proses untuk buat gelembung buaya ni, kita mula-mula kita kena letak 5 liter air uh, bersama dengan tepung pulut 4 kilo. Selepas tu kita masukkan garam dengan bunga cengkeh. Proses ni mengambil masa uh, selama 30 minit untuk masakkan tepung ni proses seterusnya lepas tepung ni masuk kita masukkan gula pula dalam ni uh, sebanyak 12 kilo seterusnya kita masukkan kelapa muda kelapa muda ni kita masuk dalam uh, 20 kilo selepas sebati uh, dengan tepung kita kena bagi dua lah untuk kita letakkan pewarna uh, hijau dengan orange macam nak corak-corak ke dia lah. Ah kata take mak lembong boyo. Macam dekat atas tu kita akan garis-garis tu. Macam ibarat ke oh uh, black badan buaya. Mitos lah. Kita pun tak tahu tak lupa nak tanya orang tua dulu masa dekat tebing sungai tu dia orang Kacau gelembung buaya uh, uh, macam ikut tradisional lah pakai kayu api lepas tu masa kita kacau tepung tu dia macam uh, timbul gelembung-gelembung uh, tu uh, sebab dia panas kan lepas tu timbul lah buaya kat depan tu. Macam kita tengok tadi lah lepas siap uh, masak semua kita garis-garis tu buat bentuk macam uh, badan belakang buaya tu. Kekurangan generasi muda yang mahu mewarisi seni pembuatan gelembung buaya membuatkan penduduk gusar jika kuih tradisi ini lapuk di telan zaman. Kita kena meneruskanlah kuih tradisi ini sebab nanti kalau kita tak meneruskan masa akan datang diorang tak kenal kuih tradisional ni sebab dekat sini pun tak ramai dah yang buat jadi kita kena ajar lagi lah lapisan-lapisan generasi yang akan datang uh, untuk meneruskan gelembung buaya ni. Saya harap macam kampung laut ni lebih berkembang lagi lah dengan orang uh, cakap tarikan pelancong datang ke kampung laut untuk melihat sendiri dan merasa gelembung buaya. Orang Malaysia lah khasnya datang ke uh... Laman Warisan Kampung Laut kerana ia ada satu keunikan tersendiri antara pusat pelancongan yang uh, centralized yang berpusat. Awak boleh dapatkan pelancongan yang berbentuk sejarah, budaya, seni dan makanan pada satu tempat yang mungkin tidak ada tempat lain. Dan kalau ada tempat lain pun berbeza dengan kami di Laman Warisan Kampung Laut ini. Dari keunikan Masjid Kampung Laut yang berusia ratusan tahun, seni halus wau sobek hingga kerasa otentik kue gelembung buaya, semuanya menjanjikan pelancong untuk merasai kehidupan, budaya dan warisan yang masih hidup. Ia sekaligus menjadikan Kampung Laut sebagai muzium hidup yang mempamerkan gaya hidup dan seni budaya penduduk setempat. Inilah Kampung Warisan Hidup, Kampung Laut.